Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdhalus salati wa atammut taslim ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillahil Amin wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wala hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Allah yang menciptakan manusia itu berpasang-pasang, suami dan isteri. Kemudian mereka melahirkan anak, maksudnya mempunyai anak. Allah meletakkan beban yang berat ke atas bahu suami dan ayah. Antara tanggungjawab besar seorang suami ialah memberi nafkah kepada isteri dan juga anak-anak. Cukup satu hadis untuk bagi tahu betapa besar dosa apabila seorang suami dan ayah mengabaikan nafkah kepada isteri dan anak-anak dia. Apabila Nabi sebut kafa bil mar'i ithman an yuqay an yudayya man yaqut. Hadis riwayat Imam Ibn Hibban dan Al-Imam Al-Hakim dalam Mustadrak. Nabi kata cukuplah satu orang lelaki itu dia ada dosa, dengan dosa ayyudayya man yaqut, apabila dia mengabaikan mereka yang sepatutnya dia beri makan. Nabi kata bahasa mudah kita macam inilah, dosa tu satu cukup dah. Saya terpanggil untuk sebut kepada umat Nabi Muhammad yang saya sayang kerana Allah kesemuanya, insya-Allah, bahawa antara suasana yang umat Islam di Malaysia khususnya tengok pada hari ini ialah yang sangat merisaukan, ialah bilangan suami-suami yang tidak menunaikan kewajipan tertinggi mereka selain daripada mengajarkan agama kepada isteri dan anak-anak. Suami-suami hari ini juga tidak memberikan nafkah kepada isteri dan anak-anak. Setiap kali isteri dan anak-anak suap nasi masuk dalam mulut, Nabi sebut hatta ma taj'alu fi fimra'atik. Tiap-tiap satu kebaikan yang kamu buat dalam keluarga kamu, memasukkan kegembiraan dalam hati isteri dan anak-anak kamu, memudahkan urusan isteri dan anak-anak kamu dikira sedekah dan kebaikan, hatta ma taj'alu fi fimra'atik. Nabi kata sehinggakan apa yang kamu masukkan ke dalam mulut isteri kamu itu juga adalah sedekah. Satu pinggan, isteri makan 20 suapan. Sehari, 3 kali makan. 3 kali ni paling sikit lah. No? Pagi, tengah hari, malam. Paling sikit. Orang Malaysia confirm-confirm lebih. 60 kali isteri suap. 60 sedekali sedekah. Allah Ta'ala kira untuk si suami tadi. Tapi kenapa hari ni makin seramai suami ni yang menjadi beban, kadang-kadang isteri yang tanggung. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ada banyak versi suami ni. No, ada banyak versi. Suami hak tak kerja terus, isteri tanggung. Suami yang kerja, lepas tu dia bahagi-bahagi pula. Yang ni isteri bayar, ni dia bayar. Itu juga salah. No? Dan yang paling teruk sekali ialah suami yang tak bekerja langsung, ke semua isteri yang tanggung. Kalau satu hari dia tidak memberikan nafkah kepada isteri dan anak-anak, Nabi kata hak tu pun cukup dah dosa itu.
untuk melayakkan si suami ini masuk neraka dan membebankan perjalanan hidup dia di mahsyar kelak. Apatah lagi ada di kalangan suami. Bukan 3 hari tak bagi nafkah. Kalau 3 hari, dia sudah membuat 9 kali dosa. No? Ataupun 6 kali lah sebab suami wajib bagi isteri makan sehari 2 kali. Itu yang wajib. Ini saya sakap nak bagi mudah faham, tak bahas lagi pakaian, tak bahas tempat tinggal, kita kata makan je lah. No? Yang mudah, yang mudah. Yang paling ringan ni pun hari ni semakin ramai. Dia jadi macam trend pula, no? Suami tak kerja ataupun suami malas kerja, ataupun nombor 3, suami kerja tapi dia bahagi-bahagi pula benda hak sepatutnya dia tanggung. Abang-abang, ayah-ayah yang berada di luar sana, ketahuilah, no? Kalaupun sehari kamu solat 1000 rakaat, tetapi kamu mengabaikan nafkah isteri dan anak-anak, orang lain yang kena tanggung, kamu meringan-ringankan tanggungjawab tersebut, 1000 rakaat itu tidak memberikan manfaat kepada diri kamu di mahsyar kelak. Ini saya nak pesan kepada diri saya dan kita semua. Kenapa tuan-tuan? Satu, bila Nabi sebut, cukup dosa tu saja kepada si suami dan si ayah, kalaupun dia tak buat dosa lain, dosa tu cukup untuk membebankan dia di mahsyar. Satu. Nombor 2. Tiap-tiap suapan yang diberikan kepada isteri dan anak-anak itu adalah sedekah. Tuan-tuan, abang-abang, ayah-ayah, anak kita 3 orang contoh. Isteri seorang. 4 orang. Satu pinggan 20 suapan. 3 pinggan 60 suapan. Ada 4 orang yang kita tanggung. 240 kebaikan dan sedekah yang kita buat tiap-tiap hari. Tapi kita ni duk biasa baik dengan orang. Orang kita baik. Kita boleh beli durian, belanja dengan orang makan di pejabat. Kita boleh beli nasi biryani. Kita boleh belanja, apa nama ni, kawan-kawan. Tetapi kita tak boleh nak bagi kepada isteri dengan anak-anak. Yang ni pelik. Yang ni cukup pelik. Salah mengamalkan agama ini. Ataupun salah dalam memahami agama ini. Tuan-tuan tengok, saya sebut yang 4. Nabi sebut, 1 dinar emas. Anfaqtahu fi sabilillah. Satu orang ni dia keluar 1 dinar emas. Dia bagi untuk fi sabilillah. Satu orang lagi, orang lain, buat keluar 1 dinar emas untuk membebaskan seorang yang hamba abdi, jadi manusia yang merdeka. Satu orang ni lagi dia buat keluar 1 dinar, RM1,000 untuk dia bagi kepada orang yang miskin. Susah, miskin, makanan pun tak ada. Dan satu orang dia buat keluar 1 dinar. Anfaqtahu ala iyalik, ala ahlika. Nabi kata, kamu bagi kepada ahli keluarga kamu. Kamu bagi kepada isteri dengan anak-anak kamu. Maka Nabi pun sebut, di antara 3 orang lelaki-lelaki ni, hak bagi 1 dinar untuk orang berjihad. Jihad, tuan-tuan, jihad. Bukan pergi bergaduh dengan orang. 1 dinar untuk jihad. 1 dinar kamu bagi untuk membebaskan seorang hamba abdi. 1 dinar kamu bagi untuk orang miskin yang susah. Dengan 1 dinar. Ni orang yang 4. Dia buat keluar duit dia 1 dinar untuk ahli keluarga dia. Nafkah ahli keluarga dia. Nabi kata yang paling agung ganjaran dia ialah 1 dinar yang kamu keluarkan untuk ahli keluarga kamu. Di mana akal kita? Di mana akal dan kewarasan kita? Untuk kita melebih-lebihkan orang yang luang dari keluarga kita. Kadang tak ada kena-mengena pun. Baru kenal 3-4 tahun je. Cukup baik dengan orang tu. Yang ahli keluarga kita, kita pinggirkan. Jadi tuan-tuan, 5 benda tu saya kongsikan kepada abang-abang, suami-suami, pakcik-pakcik yang di luar sana, pakat muhasabah, pakat reti dan renung balik. Ini neraca sebenar Islam di dalam memberi dan membelanjakan harta yang diberikan oleh Allah, iaitulah harta yang paling utama sekali. Lebih utama daripada kamu bagi duk gelut tolong orang susah,
Duk kalut cari ibu tunggal nak bantu, duk kalut cari anak yatim, duk kalut nak sedekah fi sabilillah. Bahkan Nabi kata paling besar ganjaran dia adalah kepada ahli keluarga kamu. Semoga kita membelanjakan harta kita pada jalan yang tepat, iaitu jalan yang Allah redha. Aku qulu qali hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.